Ah, jangan push ya pada sini. There's no way out of this. Fuck you. You think you can come to my house? Wait, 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 wait. Ah. I will. Adi lah, beri beri lah. Oh. Yeah lah. Kau itu ni ada apa tu? Ini terlalu budi. Ini kan sanjat dia orang apa dia kira ni? Hehehe. Yang ni ni mami. DJ lagi. Jangan lagi turun lagi berita budi macam sport sini. Sabar sih kat sana. Nenek kau pandai, dera dera jauh ni.